Oke. Okay, hari ini saya telah dipanggil untuk membuat kenyataan tentang ucapan saya di peringkat parlimen baru-baru ini. Dan saya beranggapan bahawa ini merupakan satu proses intimidasi, iaitu proses of intimidation on the rights of member parliament, where they have the right to speak in parliament under Article 63, bracket 2. But of course, there are also conditions to that, where one should not touch rulers, Pertuan Agong, the king, shouldn't touch on certain issues related to seditious. But we know what is seditious, what is not. But it's very unfortunate where we are not allowed to speak, to debate on issues which are very pertinent, which is of the interest to the people at large. Yeah? Jadi proses seumpama ini merupakan hak ahli-ahli parlimen yang sepatutnya perbahasan itu sedikit sebanyak ada kebebasan dia, walaupun kita tahu ada perundangan yang menyatakan bahawa perkara-perkara tertentu tak boleh sentuh, ya, hak agung, ya, dari segi kaumnya, dari segi ini. Tapi sebahagian besar daripada apa yang kita nyatakan di dalam parlimen ialah buat perbandingan tentang pembangunan, ya, dan perkara-perkara yang lain. Cuma itulah yang saya kesalnya, seperti kekesalan saya sepatutnya ini proses yang sepatutnya ditiadakan, ya, untuk ahli-ahli parlimen sehingga di soal siasat oleh pihak yang berkuasa tentang perbahasan di peringkat parlimen. Sepatutnya itu dewan yang paling mulia, dewan yang tertinggi penggubal dasar di negara ini, dasar yang dilaksanakan oleh pihak keselamatan pun kita gubal, ya, dan kebebasan kita bersuara di situ untuk demi selaras dengan undang-undang negara.